Assalamualaikum, nama saya Noh Hidayah. Hari ini saya berada di University College of Innovation Malaysia, UNICAM, formerly known as Innovation Management College, AMC. Jom, kita masuk ke dalam. Di University College of Innovation Malaysia ada berita baik. Kepada semua pelajar yang ingin menyambut pengajian ke peringkat Bachelor Degree dan juga Diploma Program, di UNICAM kami telah menaik taraf program Bachelor Degree dan juga Diploma Program kami dengan gabungan IATA dan juga ABUS A320 Flight Simulator. Apa itu IATA? IATA ialah Air Transportation Association atau dalam bahasa Malaysia, Persatuan Pengangkutan Udara Antarabangsa. Di UNICAM, program IATA kami telah dimasukkan ke dalam Bachelor Degree dan juga Diploma Program mengikut kesesuaian program tersebut. Berikut adalah senarai program IATA yang ditawarkan di UNICAM. Jangan risau. Program Diploma Flight Operation Management with ABUS A320 Flight Simulator, anda akan mempelajari cara memandu dan mengendali sistem tersebut. Jika anda lulus ABUS A320 Flight Simulator, anda akan menerima CJ daripada UNICAM. Apa kebaikan yang anda akan dapat jika mengambil program IATA di UNICAM? Kebaikan mengambil program IATA di UNICAM, para pelajar akan memperolehi 2 CJ semasa tamat pengajian di UNICAM. Jika anda lulus program IATA, anda akan menerima CJ daripada IATA yang diiktiraf sehingga ke peringkat antarabangsa. Apa itu ABUS A320 Flight Simulator? Di UNICAM merupakan satu-satunya University College yang menyediakan ABUS A320 Flight Simulator. ABUS A320 Flight Simulator ini terbuka kepada sesiapa saja yang ingin merasai pengalaman bersama ABUS A320 Flight Simulator. Di UNICAM terdapat pelbagai promosi menarik yang akan disediakan. Jom sertai kami di University College of Innovation Malaysia, UNICAM. Daftarkan diri anda di innovation.edu.my/register. Untuk maklumat lanjut, anda boleh menghubungi nombor yang tertera di bawah. Jumpa anda di UNICAM. Bye!